Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allah hu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allah hu akbar. Thank you.
Sudah, jom. Oke, untuk 5 tahun. Nur. Nur. Oke, untuk 6 tahun. Zahra. Suka Deka, kumpulan 4, pemenang. Kumpulan nombor 3 sampai 3. Kawan-kawan. Okey, kumpulan 1. Mana kumpulan 1? Juara. Dan diorang sumbangkanlah benda ni. Terima kasih.